Nampak ada belok. Terus bea? Yang deh, bea deh. Terus ni. Ia nak kena. Oh, di lorong dek? Ah, lorong Padung. Lorong Padung. Pesan online. Oh, anak bos yang antar sarang. Tadi luar. Di jeruk. Kacolok ya tu. Ini kena dihandap ya tapi. Kambing kena dihandap. Terus kita angges di nyata.